Oke, sayang tengah buat apa? Ya, tebusin lah. Boleh busin Jangan, dong. janganlah busin. Oke, ini kulit Kulit ikan tadi. kulit ikan, kulit Norwegian fjord trout tadi. Oke, campur dengan apa nih? Tepung, tepung bestari, tepung beras, atau campur tepung Korea tu sikit. Nah, ini tepungnya. Tepung beras, tepung Jadi tak tepung jagung ya? Eh, ini bukan. ini. Ah, tepung Crazy hot. Crazy hot tu dengan rice dengan tepung goreng kamu. Tepung bestari. Bestari. Tepung bestari. Campur-campur dengan kulit kulit Norwegian fjord trout. Macam orang tak makan kulit, so ini untuk saya semua. Lepas tu goreng kan? Goreng dengan minyak yang panas. Sepanas hati saya. Saya nak goreng lepas ni. Goreng terus. Okey, nanti. Okey, mula memasak. Saya takut. Yang orang takut minyak ni. Saya takut dia pasang minyak lampu. Tak letak. Ah. Minyak sikit je, tak payah banyak-banyak dah. Susah dapat. Nak pasang ni eh? Okay, pakai minyak tak payah banyak-banyak beli. Okay, letak minyak. Pastikan minyak masak lah. Jangan letak minyak ragu pula. Nah, ni tadi letak minyak pengasih. Ni kulit tadi. Kulit Norwegian fjord trout. Ah, makan semua. Okay. Ah, tengok. Dah pasang perisai dah tu. Dah perisai. Mestilah meletup. Dah masuk. Okey, masuk. Tak nampak lah kena perisai. Lepas sikit. Okey, masukkan kulit dia. Potong kecil-kecil tadi. Bukan potong kecil-kecil lah. Potong macam cookies. Potong petak-petak. Okey, banyak juga. Satu tu dapat 4. 4 potong. Empat-empat ni maksudnya kulit kulit goreng lah kan? Ha. Kulit tepung goreng. Kulit tepung. Kulit goreng tepung. Yes. Kulit ikan goreng tepung. Ha. Ya, betul. Kulit ikan Norwegian fjord trout goreng tepung. Oh. Okay, goreng berapa lama ni? Tak tahu sebab ini first time. So, kita tengok je lah. Bila dia nampak lalu, kita bagi balik. Tapi dia tak meletup-letup pun. Belum-belum. Lari! Okay, goreng. Okay, kita zoomkan dia. Haa, tu dia. Haa, ayo, cantik. Cantik warna dia. Okay, goreng. Goreng sampai ganggu. Okay, sudah siap. Apa ni? Hah? Inilah kulit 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 ikan goreng tepung. Norwegian fjord trout. Kulit Norwegian fjord trout goreng tepung. Ah, cuba makan. Alah, oh, nak ambil gambar. Oh, nak ambil gambar. Ada orang nak ambil gambar, tengok ambil gambar dulu. Oh, cantik gambar dia. Buat dia punya makanan close up, makanan punya AI. Oh, sedap. Close up. Close up. Tengok. Okay, nanti share dekat social media. Dekat YouTube kami. Tengok. Sanggup kan? Ha, kan cicah dengan sos. Oi, sanggup. Sedap eh? Sedap eh? Kulit ikan tu sedap.
Kalau Sushi King nih, wih. Rasa. Okay, saya pun nak rasa juga lah. Okay, thank you for watching.